bergambar sambil menyelam. Bertempat di pusat latihan Maybank telah mengadakan Kids Scuba Underwater Photography Clinic bersama dengan Imran Ahmad, iaitu profesional fotografi dalam air atas kerjasama dengan Persatuan Pelatihan Menyelam Profesional PADI. Kids Scuba Underwater session is actually basically exposing kids to photography at a very early age, also teaching them about the environment and how we can use photography as a tool to further have more fun in the water. Wah, menarik kan menyelam sambil bergambar? Jom kita dengar apa kata-kata kawan kita. Pesta. Ini sangat gembira lah kerana dapat bertemu dengan Imran. Dia salah satu fotografer yang profesional and kita orang buat fotografi punya course, so dapat belajar banyak benda. I learned some new techniques for taking pictures, the amateur, and all bunch of stuff. Pengalaman hari ni seronok ah. Belajar guna kamera, menyelam bersama kawan. Kelakar lah.